Okey, hari ini Kim CDT akan berkongsi kepada sahabat semua spek CDT 2. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat semua? Kim CDT harap sahabat semua sihat walafiat lah. Okey, hari ini Kim CDT akan berkongsi kepada sahabat semua spek CDT 2 untuk motor high power. Okey, jadi tanpa berlengah masa lagi, jom Kim CDT kongsikan spek CDT 2. Okey, mula-mula kita ambil ni lah. Kita ambil marker pen. Okey, untuk kali ni E85 high power kan? High power. Okey, motor lain nanti Kim CDT akan buat lah. Setiap kali Kim CDT buat contoh E85 high power, Kim CDT akan buat daripada spek CDT 1, spek CDT 2, spek CDT 3. Okey, selepas habis spek 1, spek CDT 1, habis spek CDT 2, habis spek CDT 3 untuk motor high power. Lepas tu King CDT akan buat motor jenis lain pula lah. King CDT akan kongsikan lah kepada sahabat-sahabat semua resepi kelajuan. Okay, stay tune, jom terlayan. Okay, jadi untuk spek CDT 2 ni, yang pertama sekali untuk kita melajukan motor kita adalah kita menukar cam racing. Cam racing, cam racing yang degree dia memang kau-kau tinggi lah. Dia memang power lah kan. Memang kita pakai cam racing lah. Jadi nak lagi power, mantul, mantap motor kita, Kim CDT ada hasilkan cam custom. Jika sahabat-sahabat semua berminat untuk memiliki cam custom ikut spek lah, nak 5.3 ke 5.6 kan, ataupun untuk jangka panjang nak terus pakai 5.6, sekarang pakai 5.3, nanti nak pakai 5.6, Kim CDT buat terus. Jadi besok tak payah nak tukar kan, jadi pakai sampai puas hati kan. Jadi apabila kita pakai cam racing, maka top speed dengan pickup akan bertambah. Kita boleh pakai cam racing lah, tak perlu pakai cam standard. Cam standard ni dia buka pickup dengan top dia kurang. Jadi pakai cam racing. Cam racing ni dia tinggi sikit lah. Jadi tinggi sangat tak boleh juga, rendah sangat tak boleh. Jadi kena ikut kiraan dia. Okey, jadi pakai cam racing eh. Okey, yang kedua adalah apabila kita dah pakai cam racing, apa tu, berdasarkan spek CDT 1, kita dah tukar blok apa semua kan, exhaust tukar, set sprocket apa semua dah. Jadi apabila blok dah besar, kita nak lagi laju, kita dah pakai cam racing. Jadi seterusnya kita pakai apa sahabat-sahabat semua? Siapa tahu? Jawab cepat. 1 sampai 3 eh. Kim CDT bilang 2. 3. Okey. Pandai carburetor. Yang kedua, kita tukar pakai carburetor racing. Carburetor besarlah. Pakai carburetor yang saiz besar daripada yang biasa lah. Okey. Jadi apabila sahabat-sahabat semua pilih carburetor yang besar, persoalan dia, carburetor jenis apa yang kita nak pakai? Kan? Jadi Kim CDT buat kajian, ada 2 carburetor setakat ni lah yang ada dalam ranking, 2 ranking. Okey, jadi Kim CDT sebut ranking yang kedua kan. Okey, ranking yang pertama paling power lah. Okey, ranking yang kedua boleh pakai lah. Ranking yang kedua dia problem tak banyak masalah sangat. Kena 3 ranking. Okey, Kim CDT bagi 3 ranking eh. Okey, ranking yang pertama, ranking yang ketiga adalah carburetor TS 125. TS 125 kan. Okey, TS 125 boleh pakai. Cuma dia kadang-kadang problem TS ni biasa macam bahagian pelampung lah, tapi boleh pakai lagi. Macam TS 125 ni jangan gata-gata usik pelampung. Daripada mula beli, pakai
pakai je. Jangan usik-usik dia punya pelampung, nanti jadi minyak dia buff, apa overflow. Lebih kurang macam tu lah, dia keluar nanti bazir kan. Okey, ranking yang kedua adalah Kehin 21mm. K21 tu Kehin 21mm lah. Jadi carburetor ni berdasarkan kajian Kim Sediti, pick up top speed ada. Tapi dia lebih cenderung kepada top speed lah. Pick up tu kalau nak bandingkan carburetor Kehin 21mm dengan TS15, pick up tu lebih TS15 lah. Tengok lah besar mana kan. Siapa belum tengok lagi video tentang carburetor Kehin 21mm, boleh tengok lah nanti. Tekan logo cahaya di atas star di bawah, tekan video, cari lah ada carburetor Kehin 21mm. Kalau nak pakai carburetor TS yang okey sikit, ambil lah TS125 yang brand Aryo. Brand tu okey. Yang Ken CDT ada buat video juga, tengok. Tekan nanti lah lepas habis video ni, tengok sampai habis. Okey. Jadi kalau kita nak faham sesuatu ilmu, kita mestilah tengok sesuatu, macam kita tengok tentang spek CDT 2 EFI power, kita mesti tengok sampai habis supaya kita faham lah. Sampai habis ni belajar lagi apa-apa kan, tengok kat bawah. Kalau belum subscribe, tekan subscribe. Jadi tim CDT kan, terbaik bosku. Okey, jadi TS15 jatuh ranking nombor 3. Jadi kalau nak pakai Kim CDT, ada jual grade yang okey lah, tak teruk lah sangat. Okay, pakai tu senang setting lah. Jadi Kim CDT jual yang okey kan. Kalau macam untuk okey, yang seterusnya untuk yang ketiga, yang pertama. Okey, yang pertama, ranking yang pertama sekali, siapa tahu? Jawab lah, siapa tahu? Cerita apa ranking yang pertama carburetor yang terbaik? Okey, Uma Racing. Uma Racing, UR lah. Uma Racing. Okey, untuk spek Uma Racing ni, tuan-puan boleh pakai saiz 24. 24 ni untuk blok 53. 53 ke bawah. Untuk spek blok 56, 56 ke atas, okay, 53 ke atas, boleh pakai saiz 28mm. Saiz 53 ke atas, kira 56 ke atas lah. Kira 53, 53 ke 55 macam tu, boleh pakai saiz 24. 56 ke atas, boleh pakai saiz 28mm. Pastikan original Uma Racing, memang senang setting. Jadi jika nak order carburetor Uma Racing original, Kim CDT bagi waranti 1 tahun. Dia pakai tu memang tahan lama lah. Kim CDT pakai dah hampir 10 tahun. Kira lebih lah. Kira pakai tu memang sedap, tahan lama. Jadi Kim CDT tak nafi kan. Untuk spek CDT pun akan datang, mungkin akan pakai juga lah carburetor yang ni. Tapi tengok keadaan lah kan, kena kumpul modal lo kan. Kena menabung slow-slow kan. Jadi ada rezeki, minta doa sahabat-sahabat, kita pakai yang terbaik lah. Jadi sebab apa dia ranking yang terbaik Uma Racing ni? Harga mahal, harga dia memang boleh tahan. Sebab apa? Sebab apabila Uma Racing dia punya kualiti tu, umpama carburetor yang paling power ranking atas lagi ada, atas daripada Uma ni, kalau macam ni atas dia kosong kan, kira ranking yang atas lagi ada, tapi tu terlalu mahal. Tak, orang kata apa, orang kaya boleh pakai. Harga dia beribu, market dulu 2000, lepas tu dah sekarang dah anggaran dalam 4000, 5000 macam tu lah. Yoshimura original, carburetor Yoshimura original. Jadi Uma ni dia orang panggil apa, ambil design Jepun tu. Carburetor Yoshimura ni carburetor Jepun, harga 2000 lebih dulu, sekarang dah 4000 lebih. Tapi untuk jimat kos sikit, yang dapat yang berkualiti, carburetor yang berkualiti, tuan-puan boleh pakai yang carburetor Uma dalam 200 lebih, 300 lebih tu lah, dan 300 lebih, 400 lebih, tengok market lah. Harga dia macam tu lah, ada yang 600 lebih. Tapi kira murah sikit lah daripada Yoshimura dia kan.
Ha, biasa kalau macam saiz 24, 28 tu ada yang murah sikit tengok keadaan. Tapi King Sediti dapat yang original lah. Memang dijamin 100% original. Ha, waranti 1 tahun. Sebab apa berani bagi waranti? Sebab memang tahan pakai. Ha, memang kira pakai memang pati lah. Ha, jadi tuan-puan boleh pilih ikut kesesuaian. Contoh kalau macam nak pakai TS125 ni, dia lebih sesuai pada blok 53 lah. 53 ke 556. Selamat lah pakai, tapi tak berapa lah. Boleh pakai. Lepas tu Kehin 21mm 53 daripada 53 ke 56. Kira pakai yang ni kira okey lah. Orang panggil apa, pick up dia tu dengan top dia lebih pada top. Kalau macam nak pick up top ada, ambil Uma. Macam TS15 pick up top ada juga. Cuma dia punya ada kelemahan dia, kelebihan dia. Jadi kalau pakai yang terlalu murah, carburetor yang terlalu cak ayam, setting memang cukup susah. Jadi kiraan carburetor kita punya yang paling rumit, kilang nak buat, yang perlu masa sikit nak buat, adalah sistem dalaman carburetor. Kalau setakat minjek pilot tu tak kisah sangat, tapi main dengan sistem dalam yang dia punya macam saluran apa semua kat dalam tu, acuan dia tu, jadi yang tu yang mahal ni. Kadang kita setting minjek dah besar tapi semburan dia kecil, tu yang bahaya carburetor kalau terlalu cak ayam. Jadi nak selamat, King Sediti dah saji lah. Antara 1, 2, 3 ni, tuan-puan boleh WhatsApp nombor King Sediti, nanti tanya harga. Jadi belilah yang mana tuan-puan mampu. Sebab ada memang berbeza dari segi harga kan, daripada murah ke mahal sikit macam tu. Jadi belilah ikut kemampuan sahabat-sahabat semua. King Sediti bagi yang terbaik lah kan, bagi yang terbaik untuk sahabat-sahabat semua. Okay, yang seterusnya, yang ketiga, untuk kita stabilkan mesin kita, kita pakai coil plug racing. Coil plug racing. Tuan-puan pakai tukar daripada yang standard pakai coil plug racing. Kenapa kita kena pakai coil plug racing? Sebab apabila blok kita dah besar, carburetor dah besar, minyak pun dah lebih betul. Jadi api perlu dibesarkan, perlu dikuatkan agar dapat membakar minyak dengan sempurna. Angin minyak masuk, api letup kan. Nak bagi power padu bosku. Jadi apabila seimbang daripada angin, minyak dia kan, daripada segi api dia, maka top speed, pick up top speed memang terbaik. Okey, faham dah bab coil plug. Jadi persoalan dia, coil plug jenis apa nak pakai bosku? Okey, jadi untuk plug yang coil plug yang okey, tuan-puan pakai original Uma Racing. Pakai coil plug original Uma Racing. Pakai memang tahan. Kira King Sediti bagi tahu ni, King Sediti dah pakai. King Sediti pakai lama. Dia memang dalam 4-5 tahun macam tu lah. Lepas tu King Sediti kaji coil plug lain pula. King Sediti kaji pakai coil plug kancil. Yang jenis botol dan merah. King Sediti pakai yang tu pula. Jadi jangan pening-pening kepala nak pakai coil plug tu kemudian. Jadi untuk spek yang Sediti 2 ni, pakai je coil plug Uma Racing. Dia ada dua jenis King Sediti kaji yang okey. Satu Marasing, satu Tokahi. Dua ni api kuat. Tapi nak bandingkan kualiti, Uma lagi lah, kira nombor satu lah. Kira Tokahi ni nombor dua lah. Kira harga pun boleh tahan juga lah kan. Pastikan coil plug original Uma Racing ataupun original produk dia, Tokahi Racing dia kan. Pakai tu api memang kuat lah. Memang kira panjang lah dia punya. Sebab sistem dalaman tu dia dah ubah suai kan, untuk resimnya. Jadi inilah tiga perkara untuk spek CDT 2 untuk
motor EFI High Power. Akan datang KCDT akan buat semua jenis motor lah. Ha, kalau sahabat-sahabat semua ada berminat untuk bagi motor laju dan tahan lama, kita laju ni bukan nak berlumba sangat pun kan. Ha, tapi kita nak cepat dari segi pergi kerja ke, memotong ke, motor lori apa kan, tak lepas banyak kemalangan bosku, bahaya. Ha, lepas tu nak pergi masjid cepat sikit ke kan. Ha, jadi nak laju pun tengok keadaan, pandang kiri kanan, jangan main langgar, ingat nyawa anda dan orang lain kan. Ha, jadi setakat ini sajalah perkongsian KCDT tentang motor EFI Power. Jika nak modify motor tuan-puan, boleh komen di bawah. Ha, tuan-puan pakai motor apa? Ha, nak modify juga kan? Tak tahu nak buat apa. Motor SRM ke? Motor MR3 ke contoh kan? SS ke? TZM ke? Kan? C70 ke contoh? Ha, boleh WhatsApp nombor di bawah. Nanti KCDT akan pilih lah. Lambat atau cepat KCDT akan buat juga lah nanti untuk kongsi kan kepada sahabat-sahabat semua. Selagi apa ni, nyawa ada kan, Allah bagi pinjam, nanti KCDT kongsi kan lah. Lambat atau cepat KCDT akan buat video untuk motor tuan-puan yang komen kat bawah tu. Lambat atau cepat kan. Okay, jadi setakat ini sajalah perkongsian KCDT. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran dan sentiasa membuat kebaikan. Jika nak tengok video KCDT seterusnya, boleh pilih lah. Boleh pilih lah di sebelah kiri, ataupun tekan logo cahaya di atas tak. Tekan video, nanti keluar banyak video kan. Dan jika belum subscribe dan nak jadi tim CDT Motorsport, senang je, tekan butang subscribe, like dan loceng, untuk supaya setiap kali KCDT buat video, sahabat-sahabat semua dapat lah. Okay, berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu apa? Cikgu pendidikan kelajuan.